welcome and welcome back to my channel. So today I'm gonna be vlogging Raya. Today is actually first Shawwal, so I wanna say Selamat Hari Raya Maaf Zahir dan Batin to all the viewers and my subscribers. And hari ni kita raya dekat KL. Ha, so I wanna show you guys my fit check first. Fit check. Ha, I'm wearing songket. A black songket. This one is tailored. And then I buat style kurung modern, short kurung modern. That's cool. And this one is bawal from Lescarf. This one is actually the new one. We haven't released yet. This one is in black, the luxe one, the luxe collection. But this one is in black. Kurung. We're wearing songket. I want you to be a model. Kebaya Mia Santa from the sky. Afika, monyet tapi aku. Elsa, I seriously gonna post that. I'm gonna post that on the YouTube. Elsa, sumpah. Kita buat transition. Elsa. Okay. So basically, we have several open houses today, and our house also is open for our family and friends. So, sekarang kita akan pergi beraya. Okay. So actually, this footage is taken after we balik daripada dua open houses. So basically, the sequence gonna be this one, and then semayang raya. Open house. Okay. Jom kita tengok dapur apa tengah buat sekarang. Sekarang kita dapat half day curi. So, kita tengah buat rendang daging. Kita lah, hari tu pergi sekarang buat sama-sama ke? Kita. Tinggal masuk daging je. Ni air dah rebus. boleh claim. Okay, sekarang kita tengah masukkan duit raya dekat sampo. So this one is for my parents, this is for my siblings, and ini untuk bagi ni untuk parents. Tak suka dah buruk. Lagi lawa daripada. So, all this done, yang RM1 ni kita iyalah ni untuk bagi budak-budak. Sekarang tengah malam raya, kita ada beri this one, das, pop-pop. Ni je lah paling hebat. Yang tu dah habis, yang fountain tu. Karena kita tak ada pelita, so kita guna IKEA punya lilin. Very KL. Very KL. Kenapa lambat? Yang nak ingat. Oh! Faisal. Tak payah lah. Ada tangan raja. You're the only one that I can show. Nak balik kampung. Ya Allah. Pop. Ni pop. Nak lepaskan marah. Lagi sekali. Nak balik kampung. Tak dapat balik kampung. Kita pasal. Semua. Yami sesuat nasi. Dah lah. Dengan ibu sekali. Ibu. Tanya muka. Budak FOMO. Budak siap lambat. Hampir kena tinggal, y'all. So, we are walking to the masjid right now. Untuk menjaga hubungan kejiranan dan penerusan hubungan silaturahim dengan keimanan yang teguh dan kerana tuntutan agama, bertolak ansurlah sesama jiran dan janganlah memutuskan tali silaturahim. Sekiranya dicemuh, dicaci, dilempar dengan kata-kata kotor, dicabar atau diperbodohkan, maka hadapilah dengan kesabaran yang tinggi dari awal lagi, kerana bersabar itu adalah tuntutan agama. Mereka yang beriman dan cakap, okey, saya tak merajuk dah, cakap. Cakaplah. Allah. Adik tepi adik. Ambil gambar ni. Kenapa orang cakap
Mama pun tak ada. Alah, ampun. Saya dah buka pesan. Apalah. Salam, salam, salam. Ayah dah bagi dah. Ayah dah bagi. Nak mimpi pun. Dah bagi dah. Enggak, nama dah. Kita tak ada. Kita punya siapa tak ada nama. Online nama. Maksudnya lagi banyak ah. Sikit lah. Maaf eh. Eh, maaf. Banyak sangat dosa ni. Mana ada. Eh, Alam minta tolong record ni. Dia tahu dah. Apa? Dia tahu dia tak bagi tak? Tak, tak tahu. Ibu. Tak baik adik. Ibu. Tapi macam boleh agak ibu nak bagi lepas ibu cik tengok nama. Adik. Maya. Ambil kursi tu. Kursi kayu. Apa lah? Apa lah? Stop, stop. Minta maaf. Ya, okey. Mana okey? Kau kipas panas. Tak boleh. Kau kena pegang. Kau pegang. Okay, tadi dah habis. Ayah! Ibu, dapat Maserati pun dah nak isi mata. Ayah. Perangai sangat. Nampak nampak. Ayah. Ayah transfer. Betul lah. Guys, tak siap. Ayah duit, gak duit. Belanja dengan duit raya lain tau. Au. Minta ampun, minta maaf. Ini lagi banyak tau. Kenapa tu tak banyak? Ika dapat perut. Ika takut. Ika. Dah minta maaf. Oh, dengan Ika minta maaf. Sorry, dia dah ada dosa dua hidup saya. Wah. Cepatlah, tak sabar tenadik ni. Nah, thank you. Banyak tau dalam tu tebal. Saya tak pakai Maserati. Ha? Nanti kan Ibu saya tukar dengan Maserati orang lain. I know you. Tak maaf. Cepatlah nak maaf balik. Payah nak pun TBC. Duit raya. Ibu, nampak perut ibu. Tebal, tebal. Tebal lah, tebal. First time. Tebal. Oi, ada mutant. Tapi tolong pegangkan kamera. Tak maaf ibu. Ibu tengok ni, buat transfer proof. Semoga ibu panjang pun dan merasa rezeki. Supaya ibu selalu bayar dia. Maaf. Tolong selalu berikan. Maaf, tak maaf. Nanti ibu tambah, ibu tak tambah. Ya. Nanti ibu lupa lah. Jadi transfer nak bagi dia belanja. Tak maaf. Yeay. Woi, woi, woi. Eh, kita, kita. Woi, sabarlah weh. Ni, kau ni kan kat sini. Terima kasih. Minta maaf, mohon ampun. Apa yang terima kasih kau tiba-tiba? Kau punya apa? Warna apa? Biru. Masa boleh tahu pula? Lain-lain harga, lain-lain. Terima kasih. Dah alih sikit. Taklah. Yang durhaka sikit. Yang durhaka sikit. Ibu, Ina pun dapat, ha? Ibu. Sekejap, nanti kau call link kan. Kena. Dia kena pusing kan. Ha? Off tema. Tak ada duit. Aku tak ada salah kat kau. Kepala otak kau. Aku sentiasa dengan kau. Ya, lebih kan Ina. Get ready, guys. Nampak aku tak? Ya, nampak aku tak? Ada ni sikit. Nampak hal? Duhaka. Aku baik kau kalah buruk. Asal dia dapat kalah ni? Minta maaf dulu. Ya, cuma maaf. Cokkan aku. Ini asal dia nampak siapa ni? Aku nampak ikut tu? Ha? Tak lah. Aku isyak. Asal ni? Asal ni? Ha? Asal? Turn. Haa, my turn, my turn. Eh, dah banyak merungut ni. Haa, haa. Dah banyak macam mengamuk ni. Ni lagi banyak dosa.
Ya, terima kasih. Dua saya berani tu je. Minta maaf tu tak ikut bang. Kita semua fake. Yalah. Fake. Kita punya ustazah mengaji. Nenek lah. Nenek lah sekarang. Sekarang kita raya rumah Cik Lely. Selamat Hari Raya. Terima kasih sebab jemput. Dan aku menjemputkan diri lebih awal betul, daripada sepatutnya. Walaupun tadi macam hampir aku tak ada koma kan. Aku menjemputkan diri disebabkan. Okay. So in my defense, sebab family I nak datang after Zohor. So, dia kata jemput dia datang. Tapi after asal. After asal, lepas tu macam dia cakap, oh nak datang 12 kan. Aku macam lupa lah. Dia, tak, dia macam, oh okay kak. Okay, kak. Anak datang, wait. Literally, aku lambat 10 minit tu daripada rumah. Kalau dia datang lambat sikit memang aku dah tak ada kat rumah. Dia dah tak ada kat rumah. Pasal raya seseorang lah. Tak raya lah. Okay guys, kita ada sambal apa udang. Apa yang boleh ambil aku ni? Daging, rendang. Kuah kacang, sate daging ayam, buah melon and anggur, ketupat, lemang, rendang ayam, kek batik. Lepas tu kat sini air. Air nanti dah siap untuk kita. You see, so this one is the section for the family members yang sekejap lagi akan datang. Okay, tu je. Ciao, cin ciao. Say hi. Hi. Oh. Welcome to my channel. Dan baru lah raya. Cuma tengok Ina punya channel. Comot lah. Ina, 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 Ina,
beza kuning hijau. Isha, kat ini ni makcik ni belum lagi ni. Cium kaki. Aku tak payah expect much.
sikit lah, sikit je, sikit je. Baru-baru mula tak tahu. Baru first year, baru first year, first year. Hai, selamat hari raya Mak Jabatan 00. Tak dapat jumpa kat Melaka. Tak dapat jumpa kat Melaka. Kita jumpa kat KL. Tak dapat nak pening. Itulah tu. Ada ucapan selamat hari raya, ayah. Ayah, Mak. Alamak. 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 Sebenarnya ada. Wah. Guys, guys. Guys. Ha. Ibu, dapat duit raya. Ha. Dah. Last aku bagi pengumuman. Last 2024. Macam dah retire. Bye bye. Kau apa buat kerja? Kau minta barang kau je. Kecamnya? Okay, ibu, tak hari nak pergi mana ibu? Kita makan luar, makan luar. Ibu belanja. Makan luar. Kita tiga je. Aisyah belanja. Banyak nampak duit lagi. Ibu buat apa ni? Ibu tengok kamera. Minta good morning. Good morning, Mia. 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 Kan dia bising lah. Gotcha. 2.0. Ibu. Cuba serah senyum pagi-pagi raya ni. Ni first raya kita kan, Ibu? Ya. Yeah. Alia, Alia. Eh, budak peluh. Budak peluh. Oh, budak ketiak. Okay guys, sekarang pukul 7.05 minit. Hi guys, welcome and welcome back to my channel. Right now, I am at Melaka. It's fourth day of raya. It's Saturday, 13 April. Kita dekat Melaka, kita nak raya. So basically, kita dah raya a few houses. I'll put some of the snippets here and there. Sebab I don't really have the time to vlog, but I do capture some moments. Okay guys, talk to you guys in a bit. Okay, kita ada roti canai, nasi goreng, kuih. Lagi nak I'm in a good mood now. Nah, ibu cepat. Video-video. Lalu kena tipu orang tua. Ingat kan? Busu? Lapar ke busu? Makan. Ayah. Adira. Adira. Hari ni punya collection. Iker. Pini. Muka-muka. Nak bagi ikan ke? Belum. Belum. Ibu. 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 Alamak! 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 Alamak!
Not everyone trying to do TikTok. Kata dia akan kata benda-benda mengambil sini. Alamak! Alamak! Doa kena murah rezeki, sihat, kurus. Jodoh yang baik, handsome. Dia kena spesifik. Kaya, handsome, baik. Mudah-mudahan masin bulu dah. Yes, so this is our stay Airbnb 4 in Melaka. So we have like one katil right here, and these are the view. Lovely. Lepas tu kita ada sini macam kitchen area, ada peti ais, and then ni bilik kita orang. Ada dua katil. Macam? Bukan hijau. Hijau. Hey. Guys. Guys. How's my choice? Bad. The PD one. The PD one. Shut up. Tak bawa kad ke? Hari ni raya minggu pertama. Okay, ni raya minggu pertama. We book a homestay at Jeram Selangor because we have an open house here. Okay, this is the door. Let me give you guys a tour. Okay. Future house. Dia sangat suka. Best one. Okay, and then. Okay, so this are the living area. Ada dua. Lepas tu, sini dia punya dapur. And then ni dia punya dapur lah. Tapi dia punya rumah ni semua I rasa baru sebab dia punya tile semua cantik lagi. Nampak baru lah. So kita ada tiga bilik. So kita pergi sesuatu bilik lah. These are the first room. We are sleeping with my mom's punya best friends. Kak Ita and Kak Shira. Ni the second room. And then this is ours. So kita ada tiga family. Kita namanya the biggest because we have six people. Basically kita ada tiga family yang akan tidur dekat sini hari ni. Oh, lupa nak tunjuk. Dia punya belakang best gila nak mampus. Tengok belakang dia. Okay, we are the first family to arrive. Kita kena tengok last. Okay, sini kita ada apa? BBQ punya area. Lepas tu dia ada sediakan meja-meja. Dan kita ada swimming pool. Yes, kita ada swimming pool. Love. Sini boleh lah lepak-lepak. Okay guys, sekarang kita dah sampai dekat our open house here. Dah lama dah sampai, tapi I don't have time to vlog. Honestly, I was super windy. I was like in my element, Amika. Tiba. So sekarang kita nak pergi, okay dekat depan ni. Ada laut. So kita nak OOTD kat sini. Okay. Ya, as a photographer. Okay, try dulu. 1, 2. Iker. Sebab dah. Dah semua habis dah. Tengok ke tak. Dia percaya ni. Sampai dia kejar. Nampak apa jenis. Tak nak.